Assalamualaikum YouTube. Selamat pagi. Pagilah. Saya sekarang ni memang tengah ride waktu pagi kan. Orang tengok ni waktu tengah hari ke, petang ke, malam ke. Selamatlah semuanya. Moga-moga kita semua berada di dalam rahmat-Nya. Amin ya rabbal alamin. Okay, hari ini hari berapa bulan ni? Hari ni 31 Oktober. 31 Oktober saya join kawan-kawan ada pergi ride. Saya ride ni campur-campur. Saya tengok dalam list tu ada skuter, ada Domina, Benelli apa tu 2000. Campur lah, ni ride tak select punya. Hari ni cuti, buat esok nak outstation. So hari ni kita jalan-jalan dulu lah kan. Hari ni kalau kira tujuan dia ke Berhala ke Jerantek, kedai apa Kak No Kulai Asam Rong, tak silap saya. Asam Rong ni kira makanan tradisi orang Pahang lah kan. Saya pernah makan sekali, kalau tak silap dalam lebih kurang dalam 12 tahun lepas, 13 tahun lepas macam tu. Atau lebih mungkin 15-16 tahun lepas. Saya makan tu, macam mana cakap rasa dia pahit kelat macam tu. Dia gulai kan, guna ikan sungai masa saya makan tu. Tapi saya tak kena dengan selera kot, tak kena dengan tekak dengan lidah saya. Saya tak kerti nak enjoy makanan tu. Masa saya makan tu, masa tu dihidangkan lah makanan tradisi Pahang ni. Ada tempoyak, ada sambal hitam. Masa tu first time saya kenal sambal hitam. Masa tu sambal hitam tu makan dengan apa, ubi kayu rebus. Kena mat. Masa tu kita orang trip daripada tourism Malaysia. Masa tu saya ingat saya sampai kat Taman Negara Pahang. Taman Negara tu pihak urus dia tu dia sediakan gulai sarung tadi. Dia sediakan sambal hitam, sambal tempoyak, apa benda semua tu kan. Tapi saya kena tu sambal hitam tu. Memang sampai sekarang tu, orang kata saya tak jumpa lagi sambal hitam yang sesedap macam tu. That was 15-16 tahun lepas lah. Esoknya, tengah hari je dihidangkan gulai sarung ni lah. Ikan apa saya tak ingat, tapi ikan sungai lah. Mungkin ikan apa, tengah ke apa, saya tak ingat lah. Sarung tu sendiri saya tak kerti nak makan. Tak silap saya dia buat daripada biji getah ke buah getah macam tu lah. Dia ada rasa pahit-pahit tu kan. Itu saya tak kerti. Tapi hari ni sebab nak ride je, bukan nak makan sangat. Kita nak ride dengan kawan-kawan je. So tengoklah, saya akan try juga sarung tu. Mana tahu yang ni kena dengan selera kan. Sebab itu yang 15-16 tahun lepas tu kira last saya makan. Lepas tu saya tak makan lagi dah. Saya benda-benda yang, kalau makanan yang jenis-jenis eksotik macam tu, saya picky sikit. So saya tak. Kalau saya pernah jumpa makan tapi tak kena, saya tak makan dah tempat lain. Sebab saya percaya yang tempat yang saya makan mula-mula tu adalah yang orang kata hidangan yang terbaik lah kan masa tu kan. Lepas tu kalau jumpa kat kedai ke apa ke, saya tak makan dah. Sebab saya dah ada benchmark saya. Cuma ni saya nak try lagi sekali. Kita kata second chance kan. So kita try lah. So ride tak select ni, mana-mana je bagi nama ride kan. Bukannya anjuran sendiri. Okay, ride ni macam saya cakap tadi, dia campur-campur motor lah. Ada ni skuter, apa ni, NMAX tu style bang. Dia campur-campur. Saya sendiri sebenarnya, saya tak kenal pun diorang ni.
Saya tak kenal dia orang ni. Saya kenal seorang je. Abang Said. Abang Said ni dia pakai CFMOTO MT650 dengan Domina. Modenas Domina D400 tu kan. Saya tak tahulah dia nak bawa motor mana ni, tapi itulah, saya ni saya tak kenal lah dia orang. Nanti nak jumpa dekat tempat RV tu, saya pun macam RV, official RV ke mana pada timur ni, confirm lah tu apa BHP Gombak tu kan. So saya itulah, saya rasa akan jadi satu cabaran jugalah saya nak cari dia orang ni. Kecuali saya nampak Abang Said tu. Abang Said tu, saya tak tahu hari ni dia bawa motor mana. Agak nervous jugalah sebenarnya kan. Orang panggil ride with stranger. Tidaklah nervous, apa takut ke apa. Dia nervous sebab takut tak reti nak menyembang. Saya ni kadang menyembang lalut je, lalut je kan. Gitu-gitu je lah. So jom kita bagi ke RV kita. Dulu tu isi minyak dulu. Walaupun RV dekat BHP, tapi sebab saya orang kata pengguna Petronas lah kan. Kalau boleh saya nak isi Petronas. Kita berhenti sini dulu. Isi minyak dulu baik. Laju-laju apa, jalan macam ni ini sudah. Kalau pun Approximately 10 hours later. minyak ada lagi sahaja top up kan, supaya tak gerak berhenti. Gerak berhenti tu tak satu hal, aku kena tinggal dah berhenti, takkan nak suruh orang berhenti sekali kan. Kalau dah ride ramai-ramai ni mesti ada checkpoint je. Kat mana nak berhenti, kat mana nak berhenti. Tiba-tiba kalau seorang nak tiba-tiba sebab kau seorang semua nak kena berhenti isi minyak lah. Kenapa kan? Trafik nampaknya lancar Sebab orang dah balik semalam. Dah balik kampung semalam kan. Semalam tu dia walaupun ada ramai lagi yang kerja, tapi ramai juga dah balik kot. So hari ni dah tak berapa jam, cuti panjang ni. Hari ni hari Khamis, kalau dia orang ambil satu hari Jumaat, Sabtu, Ahad, dah 4 hari cuti. Seronok dia orang ni cuti. Yalah, untunglah macam saya ni kerja sendiri, cuti tak cuti macam tu je lah kan. So pergi RV di BHP Gombak. Harap-harap tak tertukar geng. Saya risau je kan. Rupanya mahala ke Siam. Sudah salah tim kan. Ayo man. So ni patutnya RV pukul 7 pukul 8.30. So tayar golek pukul 9. Sekarang pukul jam 8.37. Kita just nice lah tu. Nak tunggu pukul 9 tu tak adalah bersidai lama sangat kan. Tadi saya dah breakfast sama. So ni tinggal nak makan dah. Cari dia orang ni je lah. Risau pula. Mana geng ni?
Lapar jom singgah. Lapar tu tak lah, tadi dah makan. Saya, sudah. Oi, ramai ni. Nak kena call dulu ke apa? Agak-agaklah order bos saya. Tak jumpa. Itu dia bos saya. Assalamualaikum. Allah. Brother main gambar tak ada ini. Lah, ini bukan weekend. Brother tu raya. Trailer rosak. Masa betul. Laju dia orang ni. Ni ah, sedap je layan lek geram tengok. Dia takut menang ni. Oh. Tak tahu meter dia. Tapi meter tak betul motor ni. Ya. 1-2 meter. Sama lah, 1-2 kan. 1-2 kan. 1-2. Nampak ni. 1-2. Sedap tu. Saya layan lek kan. Ha? Tak payah kalau abang Syed kat belakang saya marah sikit. Sebab dia betul-betul belakang. Kalau dia sini sikit tak apa. Ni dia betul-betul belakang geram. Petronas selepas tahun bentung. Tahun bentung kalau 1 kilo macam tu, petronas sebelah kiri. Selamat datang ke Bentung, Bandar Eko Pelancongan, Daulat Kuala.
ni. Aduh.